Assalamualaikum semua. Ahlan wa sahlan. Selamat datang ke channel Arabic for All. Pada video bahagian kedua ini, kata tanya yang pertama ialah ma'aman, bermaksud bersama siapa. Contoh ayat: ma'aman ta'kulu, bersama siapa awak makan. Kedua, ila aina, ke manakah. Contoh ayat: ila aina tadhhabu, ke manakah awak pergi. Kata tanya yang ketiga ialah min aina, dari mana. Contoh ayat: min aina anta ta'ti, dari mana awak datang. Keempat, limadha, bermaksud kenapa, mengapa, atau untuk apa. Contoh ayat: limadha taqra'u, kenapa awak membaca. Kelima, kaifa, bagaimana. Contoh ayat: kaifa tadhhabu ilal jami'ah, bagaimana awak pergi ke universiti. Keenam, liman. Liman mempunyai beberapa maksud berdasarkan konteks. Pertama, siapa punya, untuk siapa, bagi siapa, dan kerana siapa. Contoh ayat: liman al-qalam, siapa punya pen ini. Ketujuh, ayyu, manakah, mana satu, yang mana satu. Contoh ayat: ayyu sa'atin tuhibbu, jam yang mana satu awak suka. Terima kasih kerana menonton. Syukran ala musyahadatikum. Jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan share.